Baik saudara, seterusnya untuk laporan dari Negeri Jelapang Padi langsung bersama-sama Siti Zaida Usman. Silakan Zaida. Terima kasih. Petani khususnya di kawasan muda diminta mematuhi jadual penanaman padi musim 2 2023 yang ditetapkan oleh Lembaga Kemajuan Pertanian Muda Mada ya bagi memastikan penanaman padi dapat berjalan dengan lancar sekaligus dapat membantu meningkatkan hasil petani ketidakpatuhan jadual penanaman padi akan menimbulkan pelbagai implikasi antaranya padi lambat dituai seperti yang dijadualkan sekaligus memberi kesan terhadap hasil dan juga jadual penanaman padi pada musim seterusnya jadi mesej saya kepada peladang adalah untuk kita benar-benar menepati pematuhan jadual air dan juga penanaman untuk memastikan akhirnya jumlah hasil yang diperolehi adalah ke tahap yang kita perlukan, ke tahap yang maksimum ke tahap yang akan memberi jaminan kepada keterjaminan makanan dalam konteks negara kita bagi aktiviti penanaman padi musim 2 2023, tarikh akhir menabur bagi fasa 1 adalah 11 November. Manakala bagi fasa 2, tarikh akhir menabur adalah 21 November dan tarikh akhir menabur bagi fasa 3 pada 1 Disember. Kawasan muda merupakan pengeluar padi terbesar negara dengan keluasan pasir padi mencapai 100,641 hektar rekod purata lima tahun terkini sejak 2017 hingga 2021 menunjukkan pengeluaran padi kawasan itu telah menyumbang di antara 39 hingga 43% padi setahun kepada negara mengekalkan sumber makanan negara dan pembangunan hub gas dan petroleum serta menjadikan daerah Yan sebagai destinasi pelancongan desa yang lestari. Itu merupakan antara enam fokus utama draf rancangan tempatan Majlis Daerah Yan Kedah 2035 penggantian. Antara fokus lain termasuk perancangan infrastruktur dan perkhidmatan utiliti yang efektif dan sistem pengangkutan yang menyeluruh serta pengurusan alam sekitar dan jil bencana yang mampan dan berdaya tahan. Penyediaan dokumen ini juga telah mengambil kira keperluan bagi kawasan pengekalan kawasan padi sebagai sumber makanan negara dan juga potensi yang sangat besar di dalam daerah yang sendiri di dalam sektor pelancongan desa yang menjadi tagline kepada majlis daerah yang sendiri dan juga daerah yang terutamanya pelancongan tanah tinggi iaitu di kawasan Gunung Jerai, pelancongan pantai di kawasan pesisir pantaian pelancongan pulau di Pulau Songsong Song, terutamanya yang yang mempunyai tarikan dan juga keunikan yang masih belum terusik. Program publicity dan penyertaan awam draft RTMDY Kedah 2035 penggantian turut diadakan selama 4 minggu bermula 1 Oktober lalu hingga 31 Oktober ini. Ia bertujuan untuk mendapatkan maklum balas pihak berkepentingan terhadap cadangan pembangunan baharu bagi daerah Yan sehingga tahun perancangan 2035. Dan sangat-sangat mengalu-alukan sebarang maklum balas uh, maupun bantahan jika ada kerana uh, draft rancangan tempatan daerah Yan ini disediakan memang untuk rakyat daerah Yan sendiri jadi Gunalah kesempatan ini sebaik mungkin untuk menyatakan pandangan, pendapat maupun bantahan jika ada demi pembangunan jangka panjang di daerah Yan. Semakan terhadap dokumen draft rancangan tempatan Majlis Daerah Yan 2035 boleh dibuat sebelum atau pada 31 Oktober ini. Masalah gangguan bekalan air akibat tekanan air rendah yang membelenggu penduduk kampung Carok Putih Baling sejak hampir 20 tahun lalu dijangka berakhir selepas projek bekalan air bersih siap dibina. Projek di bawah tanggungjawab sosial korporat, etika dengan kerjasama Pertubuhan Badan Bukan Kerajaan Islamic Aid Malaysia IAM itu menelan kos kira-kira RM240,000. kira kira rm 240000 ringgit. Melalui projek air bersih ini, sebuah tanda air telah dibina di kawasan bukit berhampiran kampung tersebut bagi tujuan menakung air sungai sebelum ianya disalurkan ke rumah pam. Selama kami tunggu, inilah sebagai sejarah lah bagi saya. dapat air bersih yang amat bersih, lah, yang tak terhingga. Lah. Jutaan terima kasih saya lah kepada pihak-pihak yang bertanggungjawab, terutama Beratika dan Islamik Malaysia. Semoga apa yang kami dapat ini kami manfaatkan untuk semua rakyat di Kampung Cok Putih. Saya difahamkan yang kampung ini telah mengalami kekurangan bekalan air sudah 20 tahun di mana tekanan tidak mencukupi dan bekalan air selalu terputus. Sebab itu kita mengambil inisiatif untuk membantu penduduk kampung ini membekalkan bekalan air bersih daripada kita punya engagement. Jadi untuk projek air ini kita akan mengenal pasti kawasan-kawasan lah di seluruh Malaysia lah termasuk di Kedah, Kelantan terutamanya lah yang menghadapi masalah air selain daripada Sabah dan Sarawak juga mereka juga mempunyai masalah air jadi kita kenal pasti kawasan dan kita akan cadangkan lah kepada pihak rakan-rakan kerjasama kita, rakan korporat kita etika untuk mendapatkan dana untuk kita menjalankan projek yang sebeginilah. Lebih 350 motosikal berkuasa tinggi akan menyertai program Night Swingers Camry Highlands Ride WCR Kedah 2023. Program diadakan selama 3 hari bermula 13 Oktober ini melibatkan kira-kira 450 peserta dari dalam dan luar negara. Program bertujuan untuk mengeratkan silaturahim antara peserta selain memberi peluang kepada orang ramai untuk melihat dengan lebih dekat model motosikal yang terlibat. Menariknya, pertunjukan khas daripada penunggang motosikal Honda Gold Wings turut diadakan di dataran Medan Bandar Alustar pada pagi 14 Oktober ini. Sebenarnya motosikal Goldwing ni telah pun uh, berada di atas jalan raya sejak tahun 1973. 72 dah ada dah. Jadi edition by edition sehinggalah pada tahun 2023. Jadi kita nak menghidupkan balik uh, sama ada kenangan, sama ada bagi rider yang baru tu kenangan yang baru. Uh, jadi kita adakan tiap-tiap tahun kita pun sama-sama support untuk pelancongan negeri Kedah untuk abang ramai-ramai pelesar daripada antarabangsa generasi datang ke Alor Setar boleh menghidupkan balik apa ni untuk apa nama ni daripada segi pelancongan apa ni jana ekonomi negeri Kedah lagi kan untuk majukan lagilah kan untuk bagi orang luar masuk ke negeri Kedah ni Orang ramai dijemput untuk memeriahkan program berkenaan yang akan menjelajah ke beberapa lokasi menarik di Kedah. Laporan itu tadi mengakhiri bahan berita dari negeri Jelapang Padi untuk petang ini. Saya Siti Zaida Osman kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Zaida.